Imam Syafi'i kata, tuan, kerja yang tuan buat tu layak gaji 3 dirham je. Tapi tuan minta 5 dirham. 2 dirham lagi tak berkat. Tetapi telah bercampur dengan 3 dirham yang berkat, menyebabkan seluruh harta tak berkat. Bagi anak makan, anak tak boleh taat, tak boleh jadi orang soleh. Bagi bini makan, bini tak boleh taat. Kehidupan tuan tak bahagia kerana telah makan daripada harta yang tak berkat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, berapa ramai ini orang kerja dengan majikan dia, dengan kerajaan, dengan swasta ataupun dengan apa-apa syarikat. Dia pergi 20 kilo, dia claim 40 kilo. Dia pergi 100 kilo, claim 200 kilo. Dia beli barang RM3, dia claim 30. Di kaca mata dia, harta dia bertambah, pasti bahagia. Kerana iman orang ini tak betul. Kerana kepahaman dia, harta banyak mesti bahagia. Sedangkan bahagia datang daripada Allah. Maka sebab itu yang haram pun dia ambil. Sebab apa? Dia nampak harta banyak, mesti bahagia. Hakikatnya tuan-tuan dirahmati Allah, bila diambil daripada semua yang tak betul, bagi bini makan, bini tak boleh tahan. Bagi anak makan, anak tak boleh tahan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan yang dirahmati lagi dikasihi Allah. Syukur kita banyak-banyak pada Allah kerana masih lagi Allah panjangkan usia kita. Dan separuh Ramadan telah berlalu dalam 15 hari masya-Allah, dan malam ini kita memasuki 16 Ramadan dan akan dimulakan bacaan kunut dalam witir di sisi mazhab al-Imam Syafi'i rahimahullah. Begitu cepat masa berlalu, masya-Allah, begitulah kehidupan dunia kata ulama, begitu cepat. Kerana masa akan terus berjalan dan kehidupan kita adalah tempat persinggahan untuk kita membuat persiapan sebelum kita pulang bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan rahmati lagi dikasihi Allah, Ramadan bulan yang diberkati, al-mubarak. Apa itu berkat? Berkat ini ulama kata adalah yang mencukupkan. Keberkatan ini akan mencukupkan keperluan kita, mencukupkan kehidupan kita sehari-hari. Itu berkat. Ramadan bulan yang diberkati, Ramadan bulan yang dicurahkan keberkatan begitu banyak. Tuan-tuan, ayah ibu rahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Satu ketika seorang lelaki jumpa Imam Syafi'i rahimahullah. Dan beliau beritahu kepada Imam Syafi'i, dia kata, wahai Imam Muhammad bin Idris, saya mengalami satu masalah. Masalah saya bekerja dengan seorang majikan dan gaji saya hanya 5 dirham satu hari. Kecil gaji dia. Anak ramai, isteri yang ada di tanggungan dan banyak perkara yang dia perlu bayar. Tapi gaji dia kecil. Maka apa nasihat Tuan Imam Muhammad bin Idris pada saya? Imam Muhammad bin Idris ini nama Imam Syafi'i. Nama betul dia ialah Muhammad bin Idris. Imam Syafi'i senyum. Imam Syafi'i kata, tuan, nanti balik jumpa majikan kamu. Biasa mungkin kita fikir Imam Syafi'i nak bagi tip untuk jadi kaya ataupun jadi senang. Ataupun boleh juga kawan ni guna kabel Imam Syafi'i untuk dapat naik gaji. Imam Syafi'i, ulama besar. Tapi Imam Syafi'i kata, tuan, balik jumpa majikan kamu, beritahu dia, Imam Syafi'i suruh kurangkan gaji daripada 5 dirham kepada 4 dirham. Terkejut dia. Salah guna kabel. Kabel makin kurang gaji pula. Tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, lelaki ni taat. Dia pergi jumpa majikan dia dan dia beritahu, tuan, Imam Syafi'i suruh saya jumpa tuan dan Imam Syafi'i suruh tuan kurangkan gaji saya daripada 5 dirham kepada 4 dirham. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, diringkaskan cerita, seminggu berlalu dalam keadaan gaji dia sehari 4 dirham. Setelah itu, dia datang jumpa Imam Syafi'i rahimahullah. Dia kata, wahai Imam, 5 pun dah susah, 4 lagi susah. Makan tak cukup, keperluan tak cukup, isteri tak boleh dengar cakap, anak tak boleh dengar cakap, susah hidup saya. Balik rumah tak tenang, kehidupan tak bahagia. Apa nasihat Imam pada saya? MasyaAllah. Mungkin Imam Syafi'i kali ini bagi tip nak jadi kaya. Sebab ramai orang jumpa ustaz. Ada tip tak nak jadi kaya? Ustaz tu pembekal Zah. Nak jadi kaya apa? Tuan-tuan dirahmati lagi dikasihi Allah SWT. Apa kata Imam Syafi'i? Tuan, jumpa majikan tuan. Beritahu dia, Imam Syafi'i suruh kurangkan gaji daripada 4 dirham kepada 3 dirham. Kurang lagi satu. Lelaki ni pun pergi. Kejut dia kata dia tak faham kenapa Imam Syafi'i suruh dia buat macam tu. Dan dia beritahu majikan dia, Imam Syafi'i suruh kurangkan gaji daripada 4 dirham kepada 3 dirham. Tuan-tuan, berlalu seminggu dalam kan gaji dia 3 dirham satu hari, dia datang jumpa Imam Syafi'i dengan wajah yang tersenyum. Dia kata, wahai Imam, masya-Allah. Saya pun tak faham, dia kata.
5 tak cukup, 4 tak cukup, tapi setelah 3 dirham cukup. Makan cukup, pakai cukup, minum cukup, kehidupan bahagia. Dulu masa 5 dirham anak tak boleh tahan, 4 dirham anak tak boleh tahan, tapi sekarang 3 dirham anak boleh dengar cakap. Bini boleh tahan. Balik rumah rasa bahagia, rasa tenang. Dulu masa 5 dirham tak tenang, masa 4 dirham tak tenang, tapi 3 dirham tenang. Saya tak faham. Kenapa macam ni wahai imam? Imam Syafi'i senyum. Imam Syafi'i kata, tuan, kerja yang tuan buat tu layak gaji 3 dirham je. Tapi tuan minta 5 dirham. 2 dirham lagi tak berkat. Tetapi telah bercampur dengan 3 dirham yang berkat, menyebabkan seluruh harta tak berkat. Bagi anak makan, anak tak boleh taat, tak boleh jadi orang soleh. Bagi bini makan, bini tak boleh taat, kehidupan tuan tak bahagia kerana telah makan daripada harta yang tak berkat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, berapa ramai ini orang kerja dengan majikan dia, dengan kerajaan, dengan swasta ataupun dengan apa-apa syarikat. Dia pergi 20 kilo, dia claim 40 kilo. Dia pergi 100 kilo, claim 200 kilo. Dia beli barang RM3, dia claim 30. Di kaca mata dia, harta dia bertambah, pasti bahagia. Kerana iman orang ini tak betul. Kerana kepahaman dia, harta banyak mesti bahagia. Sedangkan bahagia datang daripada Allah. Maka sebab itu yang haram pun dia ambil. Sebab apa? Dia nampak harta banyak, mesti bahagia. Hakikatnya tuan-tuan dirahmati Allah, bila diambil daripada semua yang tak betul, bagi bini makan, bini tak boleh tahan, bagi anak makan, anak tak boleh tahan. Tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, hadirat di mana sana bapa ketua bagi tahu, satu orang yang ambil harta daripada sumber yang halal, bagi anak dia makan, bagi isteri dia makan, dia akan jadi darah daging. Darah akan mengalir ke mata, mata akan suka tengok perintah Allah. Mengalir ke mulut, mulut akan suka cakap perintah Allah. Mengalir ke telinga, telinga akan suka dengar perintah Allah. Mengalir ke tangan, tangan akan suka buat perintah Allah. Mengalir ke kaki, kaki akan suka melangkah ke tempat yang Allah suka. Akan tetapi kalau kita ambil daripada sumber yang haram, sumber yang syubhah, sumber yang tak betul, yang tak berkat, kita bagi bini makan, bagi anak makan, akan jadi darah daging juga. Darah akan mengalir ke mata, mata akan suka tengok benda yang Allah tak suka. Mengalir ke mulut, mulut akan suka cakap benda yang Allah tak suka. Mengalir ke otak, otak akan merancang untuk buat benda yang Allah tak suka. Mengalir ke telinga, telinga akan suka benda yang, dengar benda yang Allah tak suka. Mengalir ke tangan, tangan akan suka buat benda yang Allah tak suka. Mengalir ke kaki, kaki akan suka melangkah ke tempat yang Allah tak suka. Ini natijah hasil daripada makan, daripada sumber yang tak betul. Maka sebab itu tuan-tuan dirahmati lagi dekat sya Allah, Ramadhan ni bulan yang diberkati. Dicurahkan keberkatan dalam kehidupan kita sehari-hari, maka kita raihlah, rebutlah keberkatan dalam Ramadan Al-Mubarak. Ada juga tuan-tuan orang yang gajinya begitu besar, 30-40 ribu Masya Allah. Rumahnya besar, keretanya banyak. Di sudut kacamata manusia, pasti dia bahagia. Tapi dia tak bahagia. Dia yang melalui itu tahu. Kenapa? Ulama kata kita kena tengok bila kita tak bahagia, kita tak tenang, jiwa kita tak tenang, walhal dari sudut kira-kira. Kalau ikut calculation, mesti bahagia. Tetapi dia tak bahagia. Dari sudut apa yang dia perlu tengok, banyak sudut. Antaranya zakat. Adakah dia telah bayar zakat? Saya bayar Ustaz, setiap tahun saya bayar. Zakat apa pun bayar? Zakat fitrah. Itu semua kena bayar, tuan. Ini adalah zakat pendapatan. Zakat dalam Islam ada 5. Salah satunya zakat pendapatan. Berapa ramai orang yang tak bayar zakat pendapatan? Di negeri Johor baru-baru ni, dilantik oleh pejabat agama, beberapa wakil ustaz-ustaz yang membantu, bukan kutip zakat, bantu tolong kira. Sebab kadang jadi masalah sebab kita tak tahu nak kira macam mana. Kalau kira duit orang pandai, kira duit sendiri dia macam tak bergeti sikit. Maka panggil wakil. Jadi tuan-tuan, sekarang ni di Johor ada wakil, Masya Allah. Jadi ada kawan saya baru ni gaji dia RM3,000, Masya Allah. Dia pergi jumpa wakil ni, ustaz tolong kira kan, saya tak pandai kira. Ustaz tu pun kira-kira, tolak duit makan, minum, isteri, anak, tanggungan, hutang. Maka calculation zakat yang perlu dibayar satu tahun pendapatan RM480. InsyaAllah. Satu tahun. Jadi berapa ramai orang yang tinggalkan ini? Yang menyebabkan harta dia tak berkat. Ini RM3,000 pun kena zakat. Apatah lagi orang yang gaji lagi besar. Maka sebab itu, kalau kita tengok kenapa kita tak bahagia, tak tenang, jiwa tak tenang, tak tenteram, anak tak boleh taat, bini tak boleh taat, mungkin ada zakat yang perlu kita bayar tapi kita tak bayar. Sejak PKP, tuan-tuan, orang Malaysia dah ramai mula buat dua kerja. Satu kerja hakiki, satu kerja sambilan, dia meniaga online. Online, nama dia meniaga. Maka hukum dia ialah hukum meniaga sampai kiamat, hukum meniaga sama. Walaupun tak ada kedai, walaupun tak sewa tapak, tapi hukum niaga sama.
Maka sebab itu dalam hadis disebutkan, kalau orang berniaga dalam masjid, mana-mana orang datang berniaga dalam masjid, berniaga dalam masjid, maka Nabi sebut dalam hadis sebagai mafhum, doakan supaya perniagaan dia tak maju. Kerana masjid bukan tempat berniaga, pasar tempat berniaga. Ini dalam hadis sebut. Tuan-tuan, benda ni alhamdulillah ramai orang jaga. Orang tak berniaga kat masjid, orang berniaga luar masjid. Sebab itu tuan-tuan pergi masjid yang ada kedai berniaga. Ada banyak masjid yang buka kedai berniaga. Itu adalah setelah pihak masjid ukur yang mana tanah yang diwakafkan untuk masjid. Maksudnya tapak tempat orang berniaga tu, walaupun dalam pekarangan masjid, walaupun atas lantai masjid, itu di sudut pihak masjid telah mengeluarkan dia daripada kawasan masjid. Maksudnya i'tikaf tak boleh ke situ. Tak dikira i'tikaf. Sebab dah dikeluarkan daripada kawasan masjid. Contoh masjid-masjid besar, Shah Alam, kadang-kadang ada kedai-kedai yang dibuat dalam kawasan masjid juga. Maksudnya keluar daripada kawasan tu telah digezekkan, bukan masjid. Maka sebab itu boleh buka kedai. Tetapi orang yang meniaga online, dia masuk masjid, katalah bulan puasa ni dia jual mutabak frozen contoh, ataupun dia jual cordial, ataupun dia jual apa-apa produk yang dia meniaga, MOA ke apa ke, ikutlah dia meniaga apa. Masuk-masuk masjid, orang mesej dia, "Assalamualaikum tuan, assalamualaikum puan. Puan ada meniaga produk sekian-sekian ke?" "Ya, saya. Saya ada tengok dekat Facebook puan ada meniaga tu, yang saya dapat nombor ni. Saya nak tanya berapa harga produk puan jual ni?" "Sekian-sekian harga dalam masjid ni." "Oh, okey, okey, baik. Saya nak belilah. Bagi nombor akaun boleh?" Orang tu bagi nombor akaun, dia pun transfer, kita pun terima. Hukum dia niaga dalam masjid. Tapi berapa ramai orang tak ambil tahu pasal ni. Sedangkan itu dikira meniaga dalam masjid. Segala transaksi jual beli perlu dibuat di luar masjid. Tuan-tuan yang dirahmati lagi dekat Asya Allah, walaupun namanya, walaupun dia tak ada kedai, tak ada gerai, tak sewa tapak, tetapi hukumnya meniaga. Bila hukum meniaga, kena keluar zakat. Zakat apa? Zakat perniagaan. Berapa ramai orang meniaga online, income 3,000, 4,000 setiap bulan, tapi tak keluar zakat perniagaan. Untuk apa saya keluarkan zakat perniagaan? Saya tak ada kedai, saya tak sewa tapak. Tapi disebabkan hukum meniaga sampai kiamat, sama online ke offline ke, tetap kena keluar zakat perniagaan. Disebabkan tak keluarkan zakat perniagaan, itulah yang menyebabkan walaupun kita dah ada pangkat dalam online yang kita meniaga tu, tapi tak kaya-kaya, tak bahagia, tak tenang, tak cukup. Sebab apa? Diangkat keberkatan sebab tak bayar zakat. Saya sedekah, saya setiap hari saya sedekah. Sedekah satu hal yang lain, zakat satu hal yang lain. Dalam Islam, sedekah ni sunat, zakat ni wajib. Walaupun dia nampak sama, bantu kepada fakir miskin ataupun asnaf, tetapi zakat ni wajib, sedekah ini sunat. Tuan-tuan rahmati lagi dikasih Allah SWT, maka kita usaha dalam Ramadan yang mulia ini untuk meraih keberkatan Ramadan. Meraih keberkatan Ramadan, di dalam sahur Nabi sebut ada keberkatan. Di dalam berbuka ada keberkatan. Dalam berjumaah ada keberkatan. Dilimpahkan berlipat kali ganda keberkatan dalam Ramadan. Tuan-tuan rahmati lagi dikasih Allah, Islam bukanlah agama yang hanya semayang saja. Islam meliputi seluruh aspek kehidupan kita, daripada bangun tidur sampai tidur semula, daripada kita dilahirkan sampai kita dimatikan. Ini Islam. Islam itu ad-din, cara hidup. Cara hidup. Sebab itu Allah berfirman dalam Quran, "Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Siapa yang balik jumpa Allah tak jadikan Islam sebagai ad-din. Apa itu ad-din? Cara hidup. Cara makan, cara Nabi, cara tidur, cara Nabi, cara berpakaian, cara Nabi, cara berfikir, cara Nabi, cara jalan, cara Nabi, bermusafir, cara Nabi, berpolitik, cara Nabi. Seluruh aspek kehidupan, daripada bangun tidur sampai tidur semula, daripada dilahirkan sampai dimatikan, dengan cara yang ditunjukkan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti yang dipandu oleh para alim ulama kita. Inilah ad-din. Inilah agama. Inilah Islam. Bukan hanya semayang saja. Jangan sampai kita faham, saya dah cukup dah semayang, maka di luar kita boleh tipu dengan orang. Kita boleh permainkan orang. Kita boleh buat lebih kurang dengan orang. Walaupun kita buat pakej umrah, pakej haji sekalipun,
bawa orang ke Mekah jadi mutawif, menjadikan orang tetamu Allah, tetamu Rasul. Akan tetapi kalau kita tipu dalam pakej kita, kita khianat, tidak amanah dalam urusan yang kita buat, maka kita juga susah di akhirat. Seorang lelaki di peperangan Khandaq, dia tarik kuda Nabi. Dia tarik kuda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perang Khandaq. Sampai di medan perang, di depan sahabat, dia telah dipanah oleh orang kafir. Perang Khandaq ini perang parik. Busur panah itu telah, anak panah itu telah melepasi parik tadi, dan tepat kena dekat dia. Dia ini tengah khidmat Nabi, tengah tarik kuda Nabi. Dia gugur depan Nabi, depan sahabat. Semua sahabat kata dia syahid. Nabi kata tidak. Sahabat terkejut. Ya Rasulullah, sudah pasti dia ada syurga? Dia khidmat kamu? Nabi kata tak. Dia tak, dia bukan di syurga. Sahabat tanya, kenapa ya Rasulullah? Di depan mata kami dia mati. Tak mensyirikkan kau, tak mensyirikkan Allah. Apa kata baginda? Lebih kau mahfum, peperangan sebelum ni, ketika ghanimah belum dibahagikan. Apa itu ghanimah? Harta perolehan perang. Itu ghanimah. Bukan harta rampasan perang. Ahli bahasa kata ghanimah yang paling tepat maksudnya harta perolehan perang. Kerana orang Islam tak pernah merampas. Harta perolehan perang. Ghanimah belum dibahagikan. Lelaki ini telah pergi ambil satu selimut, bawa lari balik ke rumah. Maka dia sedang selimut dengan selimut daripada neraka, dan dia berada dalam neraka sekarang. Siapa dia? Orang yang pernah khidmat Nabi. Sebab itu tuan-tuan, Islam bukan agama semayang saja. Islam meliputi seluruh aspek kehidupan dari lima perkara: iman, ibadat, akhlak, muamalat dan muasyarat. Kalau kita semayang, tapi kalau kita tipu orang pun kita susah di akhirat. Dari sudut muamalat, hubungan kita, dari sudut jual beli, hutang piutang kita. Berapa ramai orang yang berhutang tapi dia buat tak tahu je. Dia hutang, dia buat tak tahu. Sehingga dia rasa tak apalah, nanti orang tu halalkan lah. Sedangkan hutang ni satu benda yang berat. Kalau tak dibayar, walaupun tak dituntut, tapi kena bayar. Itu tanggungjawab kita yang berhutang. Muasyarat, apa dia muasyarat? Hubungan dengan isteri, anak, keluarga, jiran tangga, masyarakat, sesama makhluk dan seluruh umat. Ini muasyarat. Berapa ramai orang yang begitu baik depan kawan-kawan, dengan kawan-kawan yang begitu baik, bawa pergi makan, begitu sopan santun, tapi dengan isteri dan anak-anak disepak terajang, begitu kejam, begitu bengis. Tak pernah sekalipun ikram memuliakan keluarga. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Islam meliputi seluruh aspek. Walaupun kita baik dengan jiran sekalipun, tapi kita tidak menghormati ibu ayah kita, juga menjadi kesusahan kita di akhirat. Walaupun kita jaga ibadah sekalipun, tapi kita tidak menghormati hak haiwan yang kita pelihara, juga susah di akhirat. Satu orang abidah dalam hadis sebut, dia begitu soleh, jiran-jiran kata dia ahli syurga. Dia bela kucing, tak bagi makan, kucing tu mati dalam sangkar, dikurung. Sebab itu dicampak dalam neraka. Tuan-tuan, perlu kita lihat semua aspek. Dari sudut iman, ibadat, akhlak, muamalat, muasyarat. Ini Islam. Bukan hanya solat saja, tapi dia suruh aspek kehidupan kita. Dia suruh aspek kehidupan. Maka perlulah kita tahu tentang hukum hakam Islam, walaupun tak secara keseluruhan, tetapi secara asasnya. Bila ada benda yang kita tak jelas dan ianya sedang berlaku pada kita, maka rujuklah orang yang berautoriti, ulama yang mahir dalam bidang tersebut, yang faham dalam hukum hakam tersebut. Tentang harta pusaka, berapa ramai orang yang telah putus hubungan silaturahim adik-beradik sampai hari ini disebabkan harta pusaka. Sebab itu kata ulama, harta ini ketika kita hidup, setelah kita mati dipanggil pusaka. Orang Melayu gabungkan dua-dua, harta pusaka. Dalam Islam, masa kita hidup, harta yang kita miliki dipanggil harta. Setelah kita mati, dia dipanggil pusaka. Tetapi kalau tak dibahagikan dengan cara yang betul, dia akan jadi puaka, tuan. Akan menyebabkan adik-beradik bergaduh, akan menyebabkan keluarga renggang, putus hubungan disebabkan perkara ini. Maka sebab itu tuan-tuan dirahmati lagi dikasihi Allah, kita perlu jelas tentang perkara ini. Paling kurang kita tahu asas, kerana ia pasti akan melibatkan kehidupan keluarga kita. Kita juga ada harta.
Dan kita pun tak tahu bila kita akan mati. Dan ianya akan berlaku pada anak-anak kita. Kalau tak didik anak kita dengan agama, asas yang cukup, nasihat yang betul, pesanan yang betul pada anak-anak kita, maka apa yang berlaku kepada keluarga jiran, bergaduh adik-beradik disebabkan harta pusaka, akan berlaku pada anak kita. Akan berlaku. Kalau kita tak bentuk, didik, ajar anak kita dengan agama yang betul. Banyak orang cakap pesan pada anak-anak yang kecil-kecil, wahai anakku, belajarlah betul-betul. Bila kau belajar betul-betul, kau akan jadi orang hebat. Kau akan dapat kerja yang besar-besar. Orang akan muliakan kau. Tetapi tuan-tuan, sebaliknya berlaku. Dia dah belajar betul-betul, masuk universiti, keluar tak ada kerja. Tak macam yang bapak dia cakap dulu masa kecil. Sebaliknya. Sebab itu kata ulama, Islam mengajar kita untuk pesan kepada anak kecil-kecil, wahai anakku, taatlah engkau kepada perintah Allah. Takutlah engkau kepada Allah. Kalau engkau taat perintah Allah, di negara mana pun kau tinggal, di negara mana pun kau belajar, pasti Allah takkan sia-siakan engkau. Dan pasti engkau tidak akan lupa pada Allah. Ini pesanan yang sepatutnya kita pesan pada anak-anak kita.